masalah sembelit dan buasir merupakan masalah yang sangat kerap berlaku dalam masyarakat kita. Mengikut kajian, ianya turut berpunca daripada jenis pemakanan kita yang terdiri daripada cili dan rempah ratus. Gaya hidup yang tak aktif dan apabila berlakunya ketidakseimbangan antara bakteria baik dan bakteria jahat pada usus. GKBG Pro Gold mengandungi 10 jenis probiotik dan 2 jenis prebiotik untuk menyihatkan dan melindungi gastro usus daripada bakteria jahat dan patogen. Setiap jenis probiotik yang digunakan juga adalah khusus untuk kesihatan usus dan dapat melancarkan dan mengaktifkan pergerakan otot-otot usus. Oleh itu, tak perlu nak teran dan duduk lama-lama dalam tandas lagi. Kebaikan lain G Pro Gold juga, ia akan membantu mengurangkan keradangan usus, mengurangkan kekerapan cirit-birit, menguatkan imun badan. Hanya satu kapsul G Pro Gold sehari, ianya mampu menyelesaikan masalah anda. Jom dapatkan GKBG Pro Gold sekarang sementara stok masih ada.